What up guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni kita review V-Strom 250SX eh. So kita nak masuk KL dengan motor ni, nak tengok macam mana. Engine 249cc, oil cool. Tengok kiri kanan je. Saya tak faham lah. Aduh, budak-budak ni tak pakai helmet ni yang masalah ni. So, cuaca hari ni okey, panas. Dia tak mendung-mendung kelabu. Alright. So, kita buat sikit walk around lah. Sedikit walk around. Okay, dah on crash detection. Okay, so lampu LED, lampu dia, kepala dia sama je macam dengan Gixxer 250. So motor ni depan belakang ada ABS, Bybrae dual channel ABS. Kita boleh tengok dia punya piping tu pun dah ada spray heat temp kan, nampak macam very nice lah, dia tak karat kot. Engine memang cantik, memang kecil je, comel. Tapi ni telescopic lah, bukan USD fork. And then tinggi dia, oh dia pakai tayar MRF Mogrip Meteor. Okay, untuk tinggi dia aku nak try letak kamera aku kat sini kalau boleh lah. Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Alright, we are on the move. Kita dah masuk KL ni. Jalan ni jangkakan akan jam lah. Tayar depan 100, belakang 140. Depan ni pakai 19-inch rim, belakang 17. Cuaca memang sangat cantik guys, tersangat cantik, alhamdulillah. So kalau untuk kompetisi, kita cerita untuk competition lah motor ni. Dia punya competitor is yang kita tahu paling rapat lah, Suzuki, Suzuki pula, Kawasaki versus X250 kan. Lepas tu KTM 390. Lepas tu Benelli TRK. Untuk segmen yang paling rapat lah sebab motor Jepun, walaupun motor ni manufacture in India, design mostly pun banyak daripada India, engine Suzuki yang buat. So paling rapat kita boleh compete is versus X250 tu lah. Versus X tu harga dia kalau tak silap RM24,000. Last time aku review, masa tu harga dia 24 macam tu lah. Motor ni 17,000 lebih compare dengan dia punya dua beradik. Ni yang paling mahal lah sebab dia dah ada off-road dengan touring punya aksesori macam windshield, lepas tu handguard, styling yang lain, wheelbase tinggi, seat tinggi. So dia lebih mahal lah. Kalau dekat sini kita boleh tengok dia punya panel meter ni, bagi aku memang sangat cantik. Complete semua ada, jam, meter indicator, gear indicator. Tapi memang santai lah orang kata. Memang santai kawan. Motor ni nak laju-laju tak boleh. Dia boleh nak laju tapi lambat lah dia punya. Macam aku cakap, horsepower dia dalam 26 horsepower. Untuk 250 bagi aku okey lah kan, engine single cylinder, torque sedap. Lepas tu dia punya torque dia 22 Nm, 22 point something something. So memang layan motor ni. Kita santai pagi-pagi kan. So ni bukan pagi-pagi, ni dah petang gila, tengok 6 6.22.
Tapi motor ni dia tak kasih terus lah. Macam kawal tu 50 tu terus dapat side panel kan. Motor ni tak, tapi dia ada rack lah kat belakang ni. Kau tinggal boleh letak box kat belakang. Top box. Tapi riding position memang selesa. Sebab tegak kan. Helmet basikal tu bang, asal boleh je. RPM 9.5 gear 5. Bawa motor nipis, motor kurus tapi tinggi. Layan guys. Salah tukar gear lagi. Ingat GP shift. Sini je dah jam. Buka visor lah. Nayar lah guys. Ini bawa apa ni? Oh, kereta. Kereta apa ni? EM. Patut lah engine dia ada something. Oh, depan tu panik gali. Mengejar panik gali. Yes. Awak asyik panik gali. Sorry lah vlog kali ni tak intense macam biasa selalu eh. Kita santai-santai je. Sebab motor touring ni is about santai and adventure. Kalau nak bawa pergi off-road pun tak tahu dari mana waktu kerja ni. Kalau nak pergi main off-road, aku rasa sampai malam baru sampai kot. Dengan jalan jam macam ni kan. Aduh, bising lah Ezo RS ni. Motor kat pecah kau tukar Ezo open. Tak boleh lah, tak boleh lah geng. Compare dengan versus 250 tu, aku rasa aku lagi yakin bawa motor ni. Yang tu lagi tinggi dan berat. Maybe sebab ada set panel tu kot. Alamak. Macam ni yang tak best. Dia dengan main telefon dia. Boleh tepi sikit tak? Aduh. Lampu sikit. Macam ni kena jaga-jaga. Aduh. Mak bukit pula kawan. Jadi kecil lah abang. Silau geng. Silau geng.
Aduh, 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 aduh. Where you wanna go? Go, please go. Paling silau lah. Ini kerja jaga ni. Buka visor salah, tutup visor salah. KTM Duke. KTM Duke. Okay guys, so kita turun bawah ini.